Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT kini dalam peringkat perbincangan dengan pelabur asing dari China, Korea dan negara Timur Tengah bagi membiayai skim sewa beli di bawah dasar perumahan mampu milik negara. Perkara itu dijangka dapat dimuktamadkan hujung tahun ini. Menteri berkenaan Zuraida Kamarudin dijadual menyertai lawatan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad ke Beijing, China bulan ini bagi menghadiri forum inisiatif jalur dan laluan. On skim, I would have to have a 5 years, at least 3 to 5 years lease period. So this is where the gap. I couldn't find the financer for this scheme. So probably I'm talking to foreign investors to see whether they want to come into the scheme and come and assist us as a financer. So there are some of these agencies from other countries which is quite interested to assist us in this. So. Terdahulu, Zuraida merasmikan persidangan membina dan membiaya rumah mampu milik di Asia di Ibu Negara. Pada majlis ini, satu memorandum persefahaman ditandatangani antara Cagamas Berhad dengan Korea Housing Finance Corporation bertujuan meneroka mekanisme pembiayaan perumahan dan mempromosikan pemilikan rumah di negara masing-masing.